pandangan dan sudut mata, kau seakan mahu menyatakan sesuatu. Bukan tak mau beri cintaku, tapi adakah benar diriku yang kau mau? Aku takkan rela, walau beribu batu. Hello tak nak jawab, okay then that's cool. Kau suka aku, hapuskan rasa sangsi. Jujurlah kepadaku, katakanlah padaku, benar kau suka aku, jangan buat aku keliru. Hello, tak nak jawab, okay then that's cool. Hello, I call lagi, I still tunggu you. Yang Ali Aiman arrange, I rasa macam lagu yang Hey Kau dengan Hello very very apa, dalam kata lain very cheery tau. Yeah. Dia very bright. So bila Ali Aiman dah buat satu yang jiwa dia besar, lepas tu dia punya arrangement dia macam, for me I suka because starting piano tu lah macam dang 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 dang. I was like, oh, okay this is gonna be nice because yeah, our song is very upbeat. Mm-mm. Lepas tu dia mellowkan. Yes. Yang sedap. Thank you, Nescafe and Fly FM, Hot FM. Yes, kerana memanggil kami untuk menjayakan mashup yang sangat best ni. It was a great experience. So once again, thank you so much for having us. And Hani harap dan Sandra juga harap korang semua enjoy persembahan kita orang tadi. Dan seperti mana yang kita orang enjoy perform untuk korang. Yeah. And thank you so much. Bye.